Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noe Syam Abdullah meminta orang ramai bersedia untuk menghadapi gelombang COVID-19 paling buruk. Ia berdasarkan tren terkini peningkatan graf jangkitan COVID-19 di Malaysia. Peningkatan kes bermula sejak 1 April dan boleh mencetuskan lonjakan menegak. Menerusi akaun Twitternya, Tan Sri Dr. Noe Syam mahu masyarakat membuat persediaan untuk menghadapi keadaan terburuk. Beliau juga menasihatkan orang ramai agar duduk di rumah dan terus patuhi SOP sekiranya berlaku kecemasan atau terpaksa hadir ke tempat kerja. Pentingkan diri sendiri, tindakan 30 individu dari zon merah pulang ke Terengganu menyambut Aidilfitri bawa padah apabila menyebabkan 90 kes positif COVID-19 dicatatkan di 3 daerah di negeri itu. Pelanggaran SOP bagi pencegahan COVID-19 itu terbongkar apabila ramai dalam kalangan ahli keluarga dijangkiti di samping peningkatan mendadak kes dalam lokaliti di 3 daerah terlibat. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Nor Azmi Yunus mendedahkan di Kuala Terengganu sahaja 40 individu disahkan positif COVID-19. Ekoran tindakan rentas negeri yang dilakukan 13 individu. Manakala kepulangan 9 individu ke Hulu Terengganu pula mengakibatkan 26 orang terkena jangkitan. Di Kemaman, daripada 8 individu yang merentas negeri dan daerah akhirnya menyebabkan 24 orang disahkan positif COVID-19. Menerusi hantaran di laman Facebook, Dr. Nor Azmi memaklumkan larangan mengadakan majlis berbuka puasa, tadarus mahupun gotong royong juga turut tidak diendahkan masyarakat hingga jangkitan meluas berlaku dalam komuniti. Malah Ramadan lepas juga menyaksikan orang ramai bersesak-sesak di pasar raya membeli belah sempena Aidilfitri di samping berbuka secara berkumpulan di kedai makan. Dalam kejadian terbaru, sebuah pasar raya terpaksa ditutup 14 hari kerana 17 pekerja disahkan positif COVID-19. Pelanggaran demi pelanggaran SOP berlaku mengakibatkan kes naik dengan kematian berkali ganda.